Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik tuan-puan semua, alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini. Sekejap tuan-puan ya. Alhamdulillah kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana ini merupakan siri yang ke-8 kita. Insya-Allah pada pagi hari ini kita masih melanjutkan perbincangan berkenaan dengan membentuk kata kerja suruhan tuan-puan ya. Jadi tuan-puan, sebelum kelas kita mulakan pada pagi hari ini, saya nak tuan-puan pastikan dulu di ruangan komen suara saya terdengar ke tidak tuan-puan. Tuliskan dulu di ruangan komen, silakan. Ya, pastikan dulu suara saya terdengar ke tidak. Pastikan terlebih dahulu, silakan tuan-puan ya. Okey. Siapa saja yang sudah masuk live kita pada pagi hari ini, saya belum nampak lagi orangnya tuan-puan. Saya belum nampak lagi komennya pada pagi hari ini ya. Silakan tuan-puan tuliskan di ruangan komen sebelum kita mulakan kelas kita pada pagi hari ini ya. Suara saya terdengar tuan-puan ya. Silakan tuliskan di ruangan komen, silakan. Saya belum melihat lagi komen daripada tuan-puan semua. Okey, silakan tuan-puan. Okey, ada Puan Norziani. Ya, ada Puan Norziani. Kemudian ada Puan Normadia. Ya, okey, baik. Jelas ya? Okey tuan-puan. Baik, kalau jelas suara saya, bermakna semua okey ya. Kita mulakan kelas kita pada pagi hari ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Apa khabar tuan-puan semua pada pagi hari ini? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat tuan-puan ya. Dan semoga kelas kita pada pagi hari ini berjalan dengan lancar, diberkati dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik tuan-puan, kita teruskan. Ya, pada pagi hari ini kita kembali berjumpa dan saya akan meneruskan pengajian kita. Kita masih berbincang bagaimana nak membentuk kata kerja suruhan ya, atau dalam bahasa bahasa Arab disebut dengan fi'il amar. Ya, fi'il amar. Okey, boleh tuan-puan ya, baik. Fi'il amar ini kata kerja memang khusus untuk suruhan, ataupun kalau kita berdoa dia untuk memintalah kepada Allah. Ya Allah, bukakanlah. Ya Allah, tutuplah aib-aibku. Ya Allah, perkenankanlah. Ataupun ya Allah, limpahkanlah. Itu kan semua kita meminta kepada Allah. Tak mungkinlah kita menyuruh kan. Fi'il amar itu banyak digunakan ketika mana kita berdoa tuan-puan. Ya, ini sangat banyak digunakan. Dan saya dah tunjukkan dengan tuan-puan bahawasanya tuan-puan, kaedah untuk membentuk kata kerja suruhan atau fi'il amar itu dia bermula daripada fi'il mudhari'. Ya, bermula daripada fi'il mudhari'.
Bermula dari mudhari' tuan-puan. Itu dia ya. Bermakna apa tuan-puan? Bermakna fi'il mudhari'nya itu tuan-puan mesti kuasai lah. Ya. Dan saya dah tunjukkan minggu lepas ya pada pattern fi'il madi dan mudhari' 3 huruf. Ya, fa'ala ataupun fa'ila ataupun fa'ula. Misalnya fa'ala yaf'ulu, contoh fa'ala yaf'ulu. Contoh fa'ala yaf'ulu, maka madinya misalnya syakara. Ya, syakara, maka mudhari'nya yashkuru. Kan macam tu. Lalu bagaimana nak membentuk kata kerja suruhannya? Kita dah bincang dulu tuan-puan. Ya di depan dihapuskan, jadilah dia macam ni. Ya, jadilah dia macam ni. Kemudian huruf terakhirnya disukunkan, jadilah dia macam ni. Jadilah dia macam ni. Tak boleh baca kan? Kerana tak boleh baca, diberi hamzah wasl. Diberi hamzah wasl. Okey ya? Dan cara baca hamzah wasl itu tergantung huruf ketiga. Kalau huruf ketiganya baris depan, hamzah wasl dibaca baris depan. Kalau huruf ketiga baris atas, hamzah wasl dibaca baris bawah. Kalau huruf ketiga baris bawah, hamzah wasl juga ikut baca baris bawah. Tu dia. Jadi kalau ini maknanya huruf ketiganya baris depan, maka dibacalah hamzah waslnya dengan baris depan. Ushkur, bersyukurlah. Tu untuk apa tuan-puan? Ini untuk kata kerja suruhan daripada fi'il madi 3 huruf. Okey ya? Tulis di ruangan komen, masih ingat ke tidak? Sila tuan-puan. Masih ingat ke tidak ni? Tulis di ruang komen sila. Okay, sila. Supaya apa? Supaya tuan-puan pada pagi hari ini connect dengan yang kita belajar pada pagi hari ini. Itu dia. Okay, saya ulang dulu sikit tuan-puan ya. Ini yang kita bincang. Apa namanya? Yang kita bincang minggu lepas tuan-puan. Okay, boleh ya? Okay tuan-puan ya. Okay, dah. Sekarang saya padamkan. Masih ingat tuan-puan ya? InsyaAllah masih ingat tu. Puan Zahara kata masih ingat Ustaz. Okey ya? Dah, baik. Okey, dah. Sekarang saya padamkan. Okay, fokus tuan-puan. Saya padam ya. Okey, baik. Ini untuk apa tuan-puan? Ini untuk fi'il madi yang 3 huruf. Dan yang mesti tuan-puan fahamkan satu lagi. Apa tuan-puan? Dah. Apabila fi'il madinya 4 huruf dan pattern af'ala yuf'ilu, patternnya ini saja, af'ala, maka mudhari'nya yuf'ilu. Kan macam tu? Ya? Af'ala yuf'ilu tuan-puan, maka amarnya itu dia tak menggunakan hamzah wasl, dia guna hamzah qata'. Af'il. Patternnya mesti macam ni. Kekal macam tu, tak berubah-ubah. Tak ada yang ini dibaca ikut huruf ketiga, tak ada macam tu tu. Kenapa? Ini memang khusus untuk pattern af'ala yuf'ilu. Maka amarnya itu af'il. Okey, boleh ya? Ini kita dah bincang minggu lepas. Okey, saya nak tuan-puan tuliskan di ruangan komen, silakan. Kalau misalnya fi'il madinya adalah, kita ambil tuan-puannya misalnya aqra'a. Aqra'a yuqri'u. Saya nak tuan-puan tuliskan di ruangan komen. Aqra'a yuqri'u, fi'il amalnya apa? Tulis di ruangan komen. Ini kita dah bincang juga minggu lepas. Tapi supaya tuan-puan ingat balik lah. Supaya tuan-puan nampak balik. Okey, sila tulis di ruangan komen, silakan tu. Apa dia? Aqra'a yuqri'u. Apa jadinya pada fi'il mudhari'nya? Tulis di ruangan komen, silakan tu.
Puan Anissa, celah mana datang ikroknya? Dari mana datang ikrok? Ikrok tuh pattern lain lagi. Kenapa pula jadi ikrok? Aqra'a yukri'u, af'ala yuf'ilu. Maka amarnya mesti af'il. Ini pattern amarnya. Maka apa jadinya? Tulis di ruangan komen. Sila tuan. Silakan. Bukan ikro. Dari mana datang ikroknya? Tu dia. Puan Zahara Zakaria. Betul. Yang lain sila jawab tuan. Saya tak nampak jawapan tuan. Puan Anissa. Ikir. Kenapa pula ikir pula? Kan? Aqra'a yukri'u. Aqra'a yukri'u. Jadinya apa tuan puan? Akri. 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 Ini dia. Akri jadinya. Bukan ikra. Kalau ikra tu bacalah. Kalau ini lagi aqra'a membacakan. Kalau akri bacakanlah. Tu boleh ya? Bukan ikra. Dari mana datang ikra'nya? Oke, boleh ya? Dah tulis di ruangan komen tuan-puan. Jelas ke tidak? Ini untuk fi'il madi 3 huruf dan khusus untuk 1 huruf af'ala yuf'ilu. Itu yang kita dah bincang minggu lepas. Oke, sila tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Silakan. Kalau ikra' lain lagi. Kalau ikra' tu asalnya macam ni. Qara'a yaqra'u. Ini baru. Aqra'a yaqra'u, maka fi'il amalnya iqra'. Pakai hamzah wasl. Kalau ini hamzah qata', hamzah yang ada kepalanya, yang ada baris ke atas. Tu dia. Okey ya. Boleh tuan-puan ya? Okey, dah jelas kan? Clear tuan-puan ya? Dah, sekarang tuan-puan fokus. Sekarang kita masuk bagaimana fi'il madi pattern yang lain. Tu dia ya. Okey. Tengok tuan-puan. Bagaimana fi'il madi pattern yang lain? Saya padam yang ni ya, sebab ini kita dah bincang minggu lepas. Sekarang tuan-puan fokus. Ya, sekejap tuan-puan. Saya padam dulu. Ya, baik. Sekarang tuan-puan fokus, ambil perhatian. Ya. Dah. Daripada wazan yang ke-3 sampai 9. Daripada yang ke-3 sampai yang 9 teramat sangat mudah. Teramat sangat mudah. Caranya tuan-puan hanya cukup hapus huruf ya. Hapus huruf awal mudhari'. Hapus huruf awal mudhari'. Awal pada fi'il mudhari'. Misalnya wazan yang ketiga misalnya fa'ala. Fa'ala maka mudhari'nya yufa'ilu. Okey ya. Fa'ala yufa'ilu. Okey, contoh misalnya ialah kita ambil tuan-puan perkataan karrama. Karrama maka mudhari'nya pasti yukarrimu. Yukarrimu kan macam tu. Yufa'ilu, yukarrimu. Lalu bagaimana cara membentuk kata kerja suruhannya? Amarnya macam mana? Fi'il amarnya itu macam mana? Cukup tuan-puan hilangkan ianya.
Hapuskan yanya, maka jadilah apa? Karrama yukarrimu, karrim. Ya, baris matikan huruf terakhir. Karrim. Selesai? Tak susah mana? Karrama yukarrimu, karrim. Oke ya, boleh tuan-puan ya? Itu dia. Karrama ini memuliakan. Ya, karrama memuliakan. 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 Nah, sekarang saya nak tuan-puan tuliskan di ruangan komen. Karim terjemahan fi'il amanya apa? Tulis di ruang komen. Sila tuan-puan. Sila tulis di ruangan komen sila. Karroma yukarrimu. Maka amanya karim. Cuma dihapuskan ya depannya saja. Jadilah dia macam ni. Karim. Matikan huruf terakhir. Kalau karroma yukarrimu memuliakan, maka karim. Apa terjemahannya tuan-tuan? Iya. Pastilah dia muliakanlah. Muliakanlah. Oke ya, boleh tuan-puan ya? Tulis di ruangan komen tuan-puan. Faham ke tidak? Untuk untuk yang nombor 3 nih. Ya, untuk fi'il madi yang pattern ketiga. Fa'ala yufa'il. Oke ya, baik. Terjemahannya apa? Muliakanlah. Oke, boleh tuan-puan ya? Faham ya, insyaAllah ya. Dia tak susah mana. Mudah saja, ya, mudah saja. Oke dah. Kalau tuan-puan faham, saya bagi satu soalan. Oke, misalnya, kita tengok. Sekarang kita ambil qaddama. Ini fi'il madi. Saya nak tuan-puan tuliskan. Fi'il amanya apa? Tulis di ruang komen. Saya tak bagi mudhari'nya. Tuan-puan dah master, saya nampak. Qaddama. Maka fi'il amanya apa? Tuliskan. Sila tu. Puan Anissa cepat dia. Puan Anissa laju. Apa dia tuan-puan? Qaddama. Maka fi'il amanya apa? Saya terus kepada fi'il ama supaya tuan-puan dapat membuat mudhari'nya apa? Itu dia. Apa? Itu dia. Mantap, luar biasa. Kalau qaddama fi'il madinya, dipastikan mudhari'nya pasti yuqaddimu. Pasti macam ni. Sebab dia ikut pattern kan? Qaddama yuqaddimu. Maka amanya itu cukup dihilangkan ya di depan dan matikan huruf terakhir. Maka jadilah dia qaddim. Oke. Qaddim. Oke ya? Boleh tuan-puan ya? Oke, dah. Oke ya? Mantap ya? Dah, saya rasa jelas tuh. Berkenaan dengan fi'il madi pattern yang ketiga. Oke ya, kita masuk pattern yang keempat tuan-puan. Saya terangkan satu-satu. Ya, oke. Tak susah mana tuan-puan? Tak susah mana? Kaedahnya sama daripada fi'il madi pattern yang ketiga sampai 9 sama semua. Caranya hilangkan huruf ya depan. Hapus huruf awal mudhari' itu dan matikan di hujungnya. Oke ya. Dah, sekarang nombor 4. Fa'ala. Kalau macam tu fa'ala. Maka mudhari'nya yufa'ilu. Fa'ala yufa'ilu. Oke ya. Fa'ala yufa'ilu. Oke, nampak? Mana mudhari'nya yufa'ilu? Maka ketika mana kita nak membentuk fi'il amanya, hapuskan ya-nya, maka tinggal macam ni. Fa'ilu.
dan matikan huruf terakhir, maka jadilah dia fa'il. Nah, itu dia. Fa'il. Nah, itu jadinya. Oke, boleh tuan-tuan ya? Tak susah, tinggal hapuskan huruf di depan fi'il mudhari itu saja dan bunuh huruf terakhirnya, matikan huruf terakhir. Oke, maka ketika mana ada soalannya qatala, saya nak tuan-puan tuliskan di ruangan komen fi'il amanya apa, silakan. Tulis di ruang komen. Qatala. Tulis di ruangan komen. Qatala. Maka amannya jadi apa? Tulis di ruangan komen. Qatala. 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 Ya. Jadi apa dia tuan-puan? Iya, terbaik. Mantap, luar biasa. Luar biasa tuan-puan ya. Jadi qatala. Okey, kita bentuk mudhari'nya dulu. Yuqatilu. Kan macam tu, yuqatilu. Kan ikut wazan. Maka amarnya jadinya qatil. Qatil. Okey tuan-puan ya. Lagi-lagi saya nak mengatakan kepada tuan-puan, kalau tuan-puan faham konsep kacang hijau. Saya berani kata macam tu kepada tuan-puan. Yang penting fahami konsepnya. Jadi dari pattern yang ketiga sampai pattern yang ke-9 sama saja. Hanya tuan-puan tengok mudhari'nya macam mana, hapuskan huruf yang di depannya. Tu boleh ya? Okey tuan-puan ya? Okey, dah. Baik ya? Okey, dah. Sekarang tuan-puan tengok pattern yang kelima. Yang kelima lain sikit. Okay. Yang kelima lain sikit. Okey, ya, yang kelima lain sikit. Okey, fokus tuan-puan. Tengok pattern yang kelima. Okey, ya, sekejap tuan-puan, yang kelima. Ifta'ala yafta'il. Ifta'ala yafta'ilu. Okey, dah sekarang. Ketika mana kita dapatkan fa'il mudhari'nya yafta'ilu dan kita hapuskan huruf di depannya untuk membentuk fa'il amar, maka jadilah macam ini. Dan kita matikan, jadilah dia macam ni. Boleh dibaca ke tidak tuan-puan? Tulis di ruangan komen. Sebenarnya konsepnya sama saja. Boleh dibaca ke tidak? Tulis di ruangan komen silakan. Boleh dibaca ke tidak? Pasti tak boleh baca. Pasti tak boleh baca. Nak baca macam mana? Kalau tak boleh baca, maka tambahkan hamzah wasl. Tambahkan hamzah wasl. Okey, boleh ya? Tambahkan hamzah waslnya. Okey, bacaannya ifta'il. Bacaannya ifta'il. Lagi-lagi tengok huruf ketiga. Itu saja sebenarnya kuncinya. Tengok fi'il amarnya itu ketika dihapuskan huruf mudhara'ah ataupun huruf di depan fi'il mudhari', boleh baca ke tidak? Kalau boleh baca, sudah selesai. Kalau tak boleh baca, bantu dengan hamzah wasl. Tambahkan hamzah wasl. Itu dia. Okey ya? Boleh tuan-puan ya? Ini tak susah mana tuan-puan. Okey, boleh ya? Okey. Macam tu juga pada konsep yang nombor 6. Ya, macam tu juga konsepnya pada nombor 6. Infa'ala, maka mudhari'nya yanfa'ilu. Yanfa'ilu. Maka ketika mana kita nak membentuk fi'il amarnya, jadilah macam ni. Ya. Tak boleh baca juga, maka kerana tak boleh baca, tambah hamzah wasl. Jadilah dia infa'il. Okey ya? Boleh ya? Itu dia konsepnya tuan-puan. Ketika mana boleh baca, selesai.
Tapi ketika mana tuan-puan hapuskan huruf pada fi'il mudhari itu, di awal mudhari itu ada ya nih, kalau tuan-puan hapuskan dan tak boleh dibaca, beri hamzah wasal. Oke. Dah, boleh ya? Tak susah, boleh tuan-puan. Ya, oke. Boleh tak tuan-puan? Tulis di ruangan komen. Boleh ke tak boleh? Silakan. Tulis di ruangan komen, silakan. Boleh ke tak boleh? Boleh ya? Oke, dah. Oke, dah. Ini nombor 5, nombor 6. Jadi, ifta'ala, yafta'ilu, ifta'il. Infa'ala, yanfa'ilu, infa'il. Oke, ya, baik. Boleh tuan-puan ya? Oke, dah. Sekarang kita teruskan. Oke, kita masuk nomor 7. Dana habis nih, nomor 7, 8, 9. Tafa'ala. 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 Okay. Maka mudhari'nya ia tafa'alu. Okay. Tafa'ala yatafa'alu. Maka ketika mana tuan-puan nak bentuk fi'il amar, hapuskan huruf depan, tinggal macam ni. Tafa'al. Huruf terakhir mesti mati. Huruf terakhir mesti dimatikan. Oke, dah sekarang. Ketika mana ada wazan tafa'al, setelah dihapuskan ya di depan ini daripada fi'il mudhari, boleh baca ke tidak nih tuan-puan? Tafa'al, boleh baca ke tidak? Pasti boleh baca. Pasti boleh baca. Karena dia boleh dibaca, ya selesai permasalahan. Sudah. Tafa'al lah fi'il amar ni. Tu dia. Boleh baca, selesai tuan-puan. Kalau tak boleh baca, baru ditambahkan hamzah wasal. Okey, boleh ya? Dah. Lagi-lagi saya bagi tahu kepada tuan-puan, konsep pegang. Konsepnya pegang. Boleh ya? Okey, dah. Jadi tafa'ala yatafa'alu, tafa'al. Okey, baik. Kita teruskan tuan-puan. Nomor 8. Masih nampak ke tidak tuan-puan? Nampak ya nomor 8-nya? Okey, nampak. Tafa'ala. Ya, saya laju sikit. Tafa'ala. Tafa'ala. Ya, sekejap tuan-puan. Yatafa'alu. Yatafa'alu. Maka fi'il amarnya hapuskan huruf ya di depan, jadilah macam ni. Tafa'al. Tafa'al. Boleh dibaca ke tidak? Boleh dibaca. Kerana boleh dibaca, selesai. Okey, boleh ya? Okey, dah. Itu nombor 8. Dan yang terakhir nombor 9. Saya buat kat sini. Nombor 9. Sebab tak nampak lagi di bawah tuan-puan. Nombor 9. Istaf'ala. Ini yang terakhir. Istaf'ala. Istaf'ala. Yastaf'ilu. Yastaf'ilu. Istaf'ala yastaf'ilu. Istaf'ala yastaf'ilu. Maka ketika mana kita nak buat fi'il amar, tinggallah dia macam ni. Kan? Jadi dia macam ni. Boleh baca ke tidak? Pasti tak boleh dibaca. Kerana tak boleh dibaca, tambahkan hamzah wasal. Istaf'il. Okey. Jadilah dia istaf'il. Inilah dia tuan-puan, semua pattern wazan daripada fi'il madi dan fi'il mudhari, mulai daripada 3 huruf sampai yang 9. 3 huruf. Maksud saya pattern ketiga sampai pattern ke-9. Kaedahnya sama. Hapuskan huruf yang di depan, huruf ya di depan,
Dan tengok boleh dibaca ke tidak. Kalau boleh dibaca, selesai. Kalau tak boleh dibaca, tambahkan hamzah wasal. Okey, mantap ya. Okey, dah. Sekarang tuan-puan tengok. Okey, boleh tuan-puan ya. Okey, dah. Di kitab ada tu. Di kitab muka surat ke-21. Okey, boleh tuan-puan ya. Okey, saya bagi soalan untuk tuan-puan. Saya padam ya. Separuh saya padam untuk tuan-puan. Saya padam. Nombor 5, nombor 6 saya padam. Okay. Maka sebenarnya tuan-puan, kalau tuan-puan tahu patternnya, insyaAllah mudah, tak susah. Oke ya, dah. Okay. Sekarang tuan-puan tengok, fokus, ambil perhatian. Kalau misalnya kita ambil fi'il madinya adalah istaghfar. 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 Beristighfarlah. Nah, kita nak suruh beristighfarlah engkau. Kita nak suruh orang istighfarlah engkau. Bahasa Arabnya apa? Tulis di ruang komen. Nah, sila tuan. Istaghfar. Maka amarnya apa? Cuba tulis kan. Sila tulis tuan. Amalnya apa tuh? Agak-agaknya apa? Istaghfara. Mudhari'nya jadi apa? Amarnya apa? Jawabannya amarnya apa tuh? Amarnya apa? Amarnya apa? Iya. Puan Anissa, Puan Nurul Hawa, Puan Supiah. Tuh. Apa dia tuan-puan? Istaghfara. Pahami dulu dia pattern mana? Dia pattern ini. Istaf'ala. Maka kalau istaf'ala, istaghfara, maka pasti mudhari'nya yastaghfiru. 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 Pastilah istaghfir. Istaghfir. Istighfarlah engkau. Oke, boleh ya? Mantap tuan-puannya. InsyaAllah kalau paham konsep, insyaAllah mudah. Oke, boleh tuan-puannya? Oke, dah. Istaghfir. Oke ya, baik. Kita teruskan tuan-puan. Oke, misalnya kita ambil, oke ya, misalnya. Oke, sekejap teman, kita ambil contoh-contoh. Oke ya. Oke, kalau misalnya kita ada contoh perkataan misalnya takallama. Takallama. Sekejap jawabannya takallama. Takallama. Saya nak tuan tulis di ruangan komen fi'il amalnya apa? Tuan dah pandai. Takallama. Tengok dia patternnya apa? Itu dia. Maka amarnya apa? Takallama. Takallama. Takallama itu berbicara. Berbicara. Takallama, takallama, takallama. Tulis di ruangan komen silakan. Sila tulis di ruangan komen silakan. Takallama, takallama. Puan Supiah dari mana takallim tu? Takallama dari mana pula datang takallim? Takallama dia masuk pattern apa tuan-puan? Dia masuk pattern tafa'ala. Dia masuk pattern
Tafa'ala. Maka kalau dia tafa'ala, pasti mudhari'nya yatafa'alu. Kan macam tu. Maka pasti takallama yatakallamu. Cantiknya bahasa Arab. Takallama yatakallamu. Maka amarnya takallam. Takallam. Cakaplah. Takallam walau ayat. Cakaplah walau satu kata. Okey, boleh tuan-tuan ya? Takallam. Itu penting pattern. Supaya tak tersesat membentuk fi'il amar atau kata kerja suruhan. Okey, boleh tuan-tuan ya? Dah, mantap tuan-tuan ya? Okey, lagi-lagi supaya tuan-tuan supaya tuan-tuan terbiasa. Supaya tuan-tuan terbiasa. Okey ya, supaya tuan-tuan terbiasa. Okey, saya padam yang ni. Sabaqah. Sabaqah. Tulis di ruangan komen fi'il amalnya apa? Sila. Sabaqah. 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 Ini fi'il madi. Saya sengaja buat fi'il madi bukan fi'il mudhari' supaya tuan-tuan tahu mudhari'nya apa. Terlatih. Sabaqah. Sabaqah. Tulis di ruangan komen sila. Terbiasa. Sabaqah. Sabaqah. Amalnya apa? Tulis di ruangan komen. Silakan. Tulis sila tuan-tuan. Sabaqah. Kenapa isbaq Puan Halimah? Kenapa isbaq? Ini sabaqah. Sabaqah patternnya fa'ala. Fa'ala. Okey? Fa'ala. Puan Bosirah, kenapa pula isbaq? Dari mana datang isbaq, isbik tu? Sabaqah. Dia ikut fa'ala. Kan ini patternnya. Maka mesti apa? Mesti fokus pada pattern. Sabaqah. Fa'ala. Saya bantu tuan. Sabaqah itu fa'ala, maka fi'il mudhari'nya fa'ala yufa'ilu. Sabaqah yusabiqu. Saya bantu. Sabaqah yusabiqu. Sabaqah yusabiqu. Pattern keberapa? Pattern keempat. Sabaqah yusabiqu. Maka fi'il amalnya apa? Tulis sekali lagi. Yang salah-salah tulis sekali lagi. Tulis sekali lagi. Yang salah-salah tulis jawab sekali lagi tuan-tuan. Pasti jadinya sabaqah yusabiqu. Sabiq. Inilah dia. Dari mana datang isbaq tu? Okey ya? Itu dia. Pasti jawabannya sabiq. Kerana apa? Kerana dia masuk pattern fa'ala yufa'i. Itulah dia saya katakan kepada tuan-puan, nak membentuk kata kerja suruhan ini, tuan-puan mesti tahu patternnya. Fahami pattern. Itu saja kuncinya tuan-puan. Okey ya? Biasa tu. Okey, biasa tu tuan-puan. Okey ya, baik. Boleh tuan-puan ya? Okey. Okey dah. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey dah. Saya bagi lagi apa namanya? Okey.
Kita ambil misalnya kazzaba. Soalan, latihan. Supaya tuan-puan terbiasa. Oke ya, baik. Kita ambil misalnya kazzaba. Kalau dari mudhari kacang hijau lah tuan-puan bentuk fi'il amar. Sekarang dari madi. Kazzaba, amanya apa? Puan Anissa belum lagi dah jawab. Mantap. Kazzaba. Kazzaba ini mendustakan. Mendustakan. Tuliskan sila tu. Tulis di ruang komen. Sila tu. Kazzaba. Puan Roseda, jawab Puan Roseda. Apa dia Puan Roseda? Kazzaba. Maka jadinya apa? Untuk fi'il amarnya. Oke. Silakan. Oke, mantap. Luar biasa, terbaik. Kazzaba itu pasti mudhari'nya yukadzibu. Yukadzibu. Dan pasti amarnya jadi macam ni. Kadzib. Dustailah. Dustakanlah. Oke ya? Tu dia. Bukan kadzab, tapi kadzib. Kadzab lain lagi artinya. Oke ya, kadzib. Oke, dah. Terbaik. Oke, tuan-tuan. Untuk membentuk kata kerja suruhan, dah pandai ke belum? Tulis di ruang komen. Dah pandai ke belum? Silakan. Dah pandai ke belum? Tulis di ruangan komen sini. Dah pandai ke belum, tuan-tuan? Okay. Boleh? Dah pandai ya? Oke, insyaAllah dah pandai itu. Dah, saya padam semua. Dah, saya padam semua. Oke ya, baik. Oke. Dah ya, baik. Dah pandai tuan-tuan, insyaAllah dah pandai. Dah, sekarang bolehlah kata Puan Nurziani. Okey ya, dah sekarang saya buat fi'il amar. Saya nak tuan-puan tentukan fi'il madinya. Ya, Ustaz lajunya. Saya buat fi'il amar, tuan-puan buat fi'il madi. Kita doa kita selalu Rabbana, ya Allah ya Tuhan kami. Rabbana taqabbal minna. Taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana. Kan itu doa kita tuan. Kan itu doa kita. Rabbana taqabbal. Oke ya, dah sekarang taqabbal ini fi'il amar. Sekarang saya nak tahu madinya apa? Tulis di ruang komen. Oke ya. Tuliskan sila tuan. Taqabbal ini fi'il amar. Agak-agaknya fi'il madinya apa? Itu berbalik itu. Dibalikkan. Silakan. Sila tuan. Oke, sila tulis di ruangan komen sila. Apa agak-agaknya? Jangan tafa'al Puan Asia. Ini taqabbal. Jangan tafa'al perkataan lain. Itu pattern. Ini madinya. Itu dia. Tulis di ruangan komen silakan. Apa dia tuan-puan? Pasti dia daripada mudhari' taqabbala yataqabbalu. Ini mudhari'nya taqabbala
Taqabbal mudhari'nya yataqabbalu. Madinya adalah taqabbal. Madinya adalah taqabbala. Taqabbala mudhari'nya yataqabbalu, maka amarnya taqabbal. Itulah dapatnya taqabbal tu. Okey, boleh tuan-puannya? Mantap ya. Itulah dapatnya taqabbal. Okey, dah tulis di ruangan komen faham ke tidak. Silakan. Boleh ya? Okey, dah. Okey tuan-puan. Okey, pada pagi hari ini saya mohon maaf kepada tuan-puan. Saya hanya boleh bersiaran sampai masa ni sahaja. Kita walaupun masih ada dalam 10 minit lagi, tapi saya mohon maaf tuan-puannya, saya tak boleh meneruskan. So, ada keperluan saya yang lain lagi. Okey, terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah, membentuk kata kerja suruhan ini tak susah. Mudah saja. Yang penting tuan-puan fahami konsepnya. Itu dia ya. Dan saya rasa sampai sini selesai kita membentuk kata kerja suruhan. Bagaimana membentuk kata kerja suruhan? InsyaAllah tuan-puan, minggu depan kita masuk tajuk yang baru lagi. Okey ya, dah master dah tuan-puan. Saya rasa tuan-puan dah pandai dah. Okey ya. Terima kasih banyak-banyak dan saya ucapkan jazakumullahu khairan katsiran. Seronok sangat bersama tuan-puan pada pagi hari. Tak terasa masa dah berlalu ya. Terima kasih tuan-puan. Mohon maaf walaupun masih ada 10 minit tapi saya tak boleh meneruskan sebab ada keperluan saya yang lain tuan-puan. Tuan-puan mantap, tuan-puan terbaik, luar biasa ya. Semoga dimudahkan semua urusan tuan-puan insya-Allah. Saya tutup kelas kita tuan-puan dengan doa bacaan alhamdulillahirabbil alamin dan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jumpa lagi pertemuan minggu hadapan insya-Allah. Terima kasih tuan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi.